Okay, awak ada free vortex, awak ada force vortex. Okay, perbezaannya kalau force vortex, awak akan pakai pedal. So, ini ada pedal. Sekejap, saya tunjuk. So, ini dia punya number. Awak pasang kini. Okay, ini setting untuk buat force. Okay, awak pasang pedal macam ni. Okey. Kemudian okey, ini awak boleh setting macam ni. Okay, ini biar sini dulu. Yang penting dia ada 3. Okay, ini untuk buat force vortex. Okay, so force vortex awak akan pakai pedal. Okay, lagi satu, awak kena make sure air dia akan keluar ikut ikut pipe diameter 9. Dalam prosedur dia beritahu, wow, prosedur awak tu sama lebih kurang. Okay, nanti okay, masukkan air. Okay, masukkan air, awak tengok air ni keluar ikut mana. So, kalau dia keluar ikut pipe 12.5, tak boleh lah. So, awak kena adjust 3-way valve mate. Just the way you are. Okay, sekarang ni kita kena make sure keluar. Ha? Dia biasa je kalau kita select 9, dia akan keluar sini satu, sini satu. Dia keluar dua-dua, baru dia boleh hasilkan motek kan. Nanti dia akan pusingkan pedal tu. Nampak, ini keluar, sana pun keluar. Okay, untuk yang first ni, awak akan masukkan air. Okay, awak kena dapatkan level air yang paling stabil. Biasa awak kena dapat yang paling tinggi lah. Paling tinggi, stabilkan dia. Okay, dengan cara kontrol buah. Okay, kalau dia kurang lagi, awak tambah lagi sampai dia betul-betul stabil. Stabil atau tinggi aja? Dia tak gerak, dia tak turun, dia tak naik. Dia maintain kat satu level. Benda tu lah yang pedal ni tetap pusing, air ni tetap masuk. Tapi dia maintain kat level yang sama je. Maksud ni dia stabil macam tu. Ada air keluar. Okey, sekejap. Bagi dia maintain dulu. Kalau dia tak maintain, aku kena buat sampai maintain. Lima ni memang lama sih. Kita main dengan keluar air. So, biasa kita akan buat 3 flow air. Biasa paling tinggi, tengah-tengah, paling rendah. Awak decide lah mana-mana boleh. Tapi selagi jangan kurang daripada pipe ni. Kurang daripada pipe ni, dia tak accurate lah. Tak tahu ni. Sekarang ni saya tengah biar. Kalau dia terus naik, maksudnya dia tutup lah balik sikit. Okay. Nak tunggu berapa lama lagi nak bagi dia betul-betul maintain? Dia bergantung lah. Dia tak ada lah. Saya pun tak tahu lah. Dia bergantung pada flow air. Saya kena observe dia dulu. Bila anda kata awak buka sikit, awak observe dulu. Dia level dia sampai mana? Maintain ke? Atau menaik ke? Menurun ke? Macam naik sikit kan? Ni
bunyi control valve. Awak control flow air yang masuk dari sini, awak control daripada sini. Jadi dah lebih kurang stabil ni. Okey, anda kata dia dah stabil betul-betul kan? Nanti awak buat betul-betul. Okey, stabil betul-betul. Okey, awak kena measure. Ketinggiannya ni berapa? Okay, dengan cara macam ni. Sikit-sikit dah ni. Okay. Nanti awak kena ukur pakai pembaris. Okey, bila semua needle ni touching ke air, so awak kena ukur pakai pembaris. Berapa ketinggian dia daripada sini sampai bridge ni berapa? Puncak ni sampai ni berapa? So untuk awak dapatkan ketinggian botek ni hasil ni. So awak akan letak table macam ni. Ni untuk table force botek. So awak akan ada ni. So ini berapa mm, ni berapa mm, berapa mm. Okay. Yang okay. First tu yang mana satu? Okay, first yang ketinggian paling tinggi lah. Okay, yang kedua nanti flow yang bawah sikit. Berapa ketinggian dia? Boleh? Ketinggian. Okay, ni baca ni. Distance from center. Okay, distance from center maksudnya okay, kalau daripada center ni kosong lah. Okay, ke sini 30. Center ke sini 70. Center sini 110. Dia bagi tahu kedudukan jarum-jarum ni. So nanti awak dapatlah berapa ketinggiannya awak tulis kat sini berapa. Okey, kemudian awak kena kira flow air yang sama ni juga awak kena kira pusingan pedal ni. Berapa dalam masa 60 saat. Okey, tak kisah marking kat mana-mana kat sini ke. Okey, start kira. Start masa 60 saat berapa pusingan dia. Untuk dapatkan angular velocity. Rekod-rekod menurut rekod suara dia. Dia ada kat teori. Kalau orang tak ada, ada lah kat teori ni. Kira ni. Okey, nanti dah first tadi dah buat level ni dah stabil. Okey, nanti buat kedua pula. Kedua sama juga. Measure macam sama juga. Boleh? Nanti awak buat ya. Faham kan? Okey, faham. Faham. Saya cabut ni dulu. Saya ajar awak untuk buat free pula. Okey, dan ni off keluarkan air dulu. Okey, untuk free awak akan pakai pipe orifice ni. Dia ada 24, dia ada 16, 12. Ni mana? Ni, pakai semua ni. Ini semua dia ada 4. So awak kena buat 4-4 je tau. Okey, anda kata awak nak buat yang paling besar. Kalau buat paling besar, besar ke kecil lah. Kalau kecil, kecil ke besar. Paling besar ikut lubang dia ni eh. 24. 24 mm. Okey, dia ada 24, 16, 12. Okey, anda kata buat paling besar. So masukkan macam ni. Sekarang ni kita kena make sure air keluar ikut 12.5 lah. Dan prosedur memang bagi tahu dia. Tapi kalau ikut logik awak tengok macam ni. Tadi kita pakai pedal, kalau nak gerakkan pedal mesti air tu keluar dekat kawasan sini. Baru boleh gerak pedal, baru boleh hasilkan botek. Tapi sekarang ni kita punya ni dekat tengah-tengah. So kita kena make sure air ni keluar kat sini, keluar kat sini, baru boleh hasilkan botek kat sini. Okay, awak tengok ya. Kalau dia keluar daripada tengah-tengah ni, baru boleh hasilkan botek kat sini. Kalau dia keluar daripada tepi ni, dia boleh hasilkan botek. Okay, untuk ini satu pipe orifice ni awak kena buat 3 flow air juga, 3 level air. Sama macam dia juga. Awak kena tunggu dia sampai lah. Thank you.
4-4 ni 3 juga tak? Haa, 4-4 ni 3. Bagi dia stabil eh. Bila dia stabil, kalau awak ambil bacaan, baru senang, mudah. Kalau dia tak stabil, awak tengah ambil bacaan, nanti tiba-tiba dia naik. Dia dah tak accurate lah. So, okay. Okay, yang ini nanti, bila dia stabil, awak kena record yang ni. Record the measure of height, from the top of the profile measuring gauge. From the bridge, obtain the value of A. A ni kecil ni, distance from the bridge to the surface of the water level, bottom level of the cut out. Kemudian awak kena gunakan pitot tube. Use the pitot tube to measure the velocity by sinking A into the water at the depth of 5 mm from the water surface. Measure the depth of the pitot tube in the water, case besar. Nanti repeat dia punya proses, nanti saya tunjuk macam mana. So tadi botek macam lain, sekarang ni botek macam lain lah. Haa, sebab kita lain kan, pakai lain. Tadi, tadi force, sekarang ni free botek. Okay, kat sini awak ada profile measuring gauge. Biasa kita pakai yang ni, kita nak ukur diameter botek. Yang ni kita tunjuk awak eh. Tak apalah, saya tunjuk kan. Nanti awak stabilkan dia. Saya nak tunggu stabil lama ni. Okay, so ini anda kata dia dah stabil kan? Okay, anda kata dia stabil, awak kena measure ni, diameter botek ni. Ha, awak buka, buka ke tutup ke, awak kena measure. Berapa diameter dia? Tapi kalau tak center tu? Ha, tak apa lah, lebih kurang agak-agak. Lebih kurang lah, okay. Ha, kalau tak pun, ha, kena pakai ni juga. Okay. Memang kena pakai ni juga. Hmm, awak tengok kat sini, agak-agak lah. Ha, dekat dia punya gigi-gigi tu, ha. Pusing lah. Agak-agak berapa dia punya diameter. Okay, lepas tu sambil awak ukur diameter ni juga, awak kena ukur ni, ketinggian ini ke sini berapa untuk dapatkan nilai H. Sama macam yang tadi lah. Ha? Macam mana? Macam yang tadi. Haa, tadi ya. Tapi ini dekat level lain yang sama lah. Dekat level lain yang ukur diameter, kena sama ukur H ni. Okay. Kemudian awak kena ukur ni. Okey, daripada bridge ni ke surface air ni, ukurkan baris berapa ketinggiannya bila masa awak ambil bacaan untuk ni. Okey, kita untuk nilai air yang kecil ni. Okey, kemudian okey, kemudian level lain sama tu juga, awak kena ukur velocity dia. Okey, ini pitot tube nama dia. Okey, pitot tube ni biasa yang montong ni kena lawan arah pusingan air. So anda kata pusingan air kat sini. So awak kena tenggelamkan dia dekat 5. So, okey, bila awak tenggelamkan dia dekat 5, so nanti akan ada beza. Yang dalam tu mesti tinggi sikit daripada yang dekat luar yang awak set dia 5. Kan? Haa, so nanti perbezaan ni tu awak tolak lah bubur dalam table. Set 5? Oh, ok, sekarang ni saya rendamkan ni. Dia ada skala kat luar ni tau. Ha? Skala kat luar ni saya maintain je dekat 5 mm. Ok. Ok, tapi bila saya maintain kat 5 mm, air dekat dalam tu dia masuk, dia tinggi lebih daripada dekat luar. Haa, so nanti perbezaan ni tu awak tolak. Ok. So tadi ukur diameter, ukur ketinggian cage ni. Ok, dapatkan gauge yang besar ni. Okey, kemudian X ni awak kena kira. Okey,
Okay, X ni 330, tolak dengan H, tolak dengan A. Tolak dengan H ni, tolak dengan A. Dapatlah X yang besar ni. Okey, objektif eksperimen ni macam ni. Dia ada X ni. Satu, awak kena kira. Kira punya X berdasarkan graf. Lagi satu daripada eksperimen yang awak buat ni. Lagi satu, X ni awak kena compare kan je. Ini data yang awak cari dalam eksperimen ni. Okey, boleh? Nak cuba tu. Sampai lah, Min. So, dah siap. Dah siap yang ni. Nanti, main, buka, tukar yang lain. Sama juga. Dia je nama juga.